Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimah tayyibah, kalimah iman. Hadis ke-62. An Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man akhlasa qalbahu lil iman Wajala ja ja'ala qalbahu saliman wa lisanahu sadiqan wa nafsuhu mutma'innatan wa, wa mustaqimatan Wajah Allah azza wajallahe mesti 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 Iaitu daripada kufur dan syirik Menjadikan lidahnya benar Menjadikan nafsunya nafsu mutmainnah Yang tenang dengan zikrullah Dan perkara-perkara yang diradai oleh Allah Menjadikan perjalanan hidupnya lurus Tidak menuju ke arah keburukan Dan menjadikan telinganya mendengar perkara yang hak Dan matanya melihat dengan pandangan iman Musnad Ahmad Alhamdulillah dan tuan pagi ni kita membaca satu hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. hadis di bawah tajuk kalimah tayyibah. Ha, itu kalimah iman. Kalimah la ilaha illallah. Ha kalimah tayyibah. Hadis ke-62 ni riwayat ha, Abu Zar. Ha, Abu Zar ni kita dah ceritakan beberapa kali. Ha, salah seorang sahabat Nabi yang sifatnya sangat sangat zuhud antara orang yang terawal memeluk Islam ada ulama menyebutkan bahawa dia merupakan orang yang kelima orang yang keenam yang masuk memeluk Islam bila dia dengar ada uh, nabi yang diutuskan ke Mekah dan dia uh, dia pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Zarni dikenali sebagai Qati'ut Tariq uh, Qati'ut Tariq ini uh, jenis perompak jalanan tengah-tengah uh, jalan orang uh, orang pergi berdagang sini dia tukang tukang perompak tengah jalan eh, disebut sebagai qati' at-tariq sebelum Islamnya lah bila dia masuk Islam Nabi SAW berikan tanggungjawab kepada Abu Zar ni supaya dia ni berdakwah kepada orang kampung dia Jadi Abu Zar ni dia asal kampung dia dia berada di antara Madinah nak ke Syam tu Dia orang orang belah sana lah Bukan orang Mekah Tapi dia beriman dengan Nabi Ketika mana Nabi ya, eh? Belum berhijrah ke Ke Madinah Munawarah eh? uh, Abu Zar ni orang yang Tawaduk rendah diri uh, Dia Dalam satu hadis Nabi dia sebut uh, Rahima Abadhar Yamshi wahdah Wayamutu wahdah Wayub'athu wahdah ketika mana Nabi dia balik daripada dalam peperangan Tabuk Tabuk ni jauh sikit daripada Madinah ke atas utara Madinah tu Nabi kata siapa yang ada kenderaan semua wajib kena pergi melainkan orang tak ada kenderaan yang susah Abu Zar ni ada kenderaan tapi kenderaan dia tak berapa sihat jadi tengah jalan dia tinggalkan kenderaan dia dia lari dia kejar Nabi para sahabat kata Abu Zar dah tertinggal Kemudian Nabi kata tak apa Kalau Allah izinkan nanti dia akan bersama dengan kita Ketika mana Nabi dan juga para sahabat dah berada dekat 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 satu tempat bersinggahan Tiba-tiba nampak orang berjalan oh, uh, Para sahabat pun dia sebut kepada Nabi ya Rasulullah Ada orang jalan kata, Dia tengok Abu Zar Maka Nabi kata Rahimah Abu Zar Semoga Abu Zar dirahmati oleh Allah Yamshi wahdah Dia jalan seorang-seorang wa yamutu wahdah mati pun seorang-seorang wa yub'atsu wahdah dan juga dia ni di dibangkitkan nanti di hari kiamat seorang-seorang itulah dia hidup menjenih long range seorang-seorang dia mati duduk kat padang pasir bersama isteri dia dan dia akan dibangun itu banyak kelebihan yang ada pada Abu Zasu yang yang zuhud yang tawaduk dalam hadis ini menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi menyebutkan qad aflaha man akhlasa qalbahu lil iman. Nabi nak menceritakan golongan manusia yang berjaya. Jadi dalam hadis ini dia sebutkan saya dok kira dia ada tujuh perkara yang disebutkan oleh Nabi yang menyebabkan seorang itu dia menjadi orang yang yang berjaya. Yang pertama kata Nabi aflaaha man akhlasa qalbahul lil iman siapa ya golongan yang pertama ialah yang mengikhlaskan hatinya dengan penuh keimanan ha, maksudnya hati dia beriman dengan Allah dengan penuh ikhlas ha, bukan dipaksa ha, dengan kepercayaan yang yang penuh ikhlas tu yang pertama yang kedua kata nabi waja'ala qalbahus saliman ha, yang kedua ha, menjadikan hati salim salim sejahtera daripada sifat kufur dan juga sifat sifat syirik salim sejahtera kemudian yang ketiga kata nabi walisanahu lidahnya lidah yang yang benar Kalau dia bercakap dia tak tipu orang ha ni golongan orang yang berjaya ni dia bercakap dia tak tak menipu kemudian yang keempat kata nabi wa nafsuhu mutmainnah dan dia menjadikan nafsunya nafsu yang mutmainnah mutmainnah ni yang tenang ha. ya, dengan zikrullah daripada pekepaga, dengan perkara yang yang Allah redai itu yang keempat yang kelima kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khaliqatahu mustaqimatan dan yang kelima dia menjadikan perjalanan hidup dia ha. adalah satu perjalanan yang mustaqimah yang yang lurus ha. tidak bersimpang siur betul lah bertentu kehidupan dia, itu yang kelima yang keenam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam waja'alu uzunahu mustami'atan dia menjadikan telinga dia merupakan telinga yang mendengar perkara-perkara yang hak ha, maksudnya telinga tu dengar benda-benda yang yang baik yang elok benda, benda buruk dia tak nak dengar ciri orang-orang yang, yang yang berjaya ni. Kita tengok Kemudian itu yang keenam dan yang ketujuh kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ainahu naziratan dan matanya dia melihat dengan pandangan penuh keimanan benda-benda yang baik. Ha, ini ada tujuh ciri orang-orang yang berjaya yang Nabi sebut. Orang yang berjaya ni dia tak nak benda-benda buruk. Kalau telinga dia dengar pun dia tak nak dengar orang ngumpat. Kalau mata dia tengok ada benda-benda buruk pun dia tak nak. Dia cuba elak ciri orang-orang yang yang berjaya ni uh, tujuh uh, tujuh yang disebut dan ini tajuk ini diletakkan oleh pengarang di bawah hadis uh, kalimah tayyibah, iaitu kalimah I, iman yang mana ketujuh tujuh perkara ini kalau kita tengok uh, dia ada melibatkan uh, tentang kepercayaan tentang iman tentang uh, kalimah la ilaha Ha, illallah. Ha, jadi apabila kalimah itu ada dalam diri kita, kita pegang dengan sebaiknya maka tujuh tujuh ciri ini dia akan tercerna ha, dalam diri kita akan ha, menjadi amalan kehidupan orang-orang yang yang berjaya insya-Allah kita fahami di sini, kita amal dan kita sampai sampaikan wallahu a'lam subhanallahu wa bihamdih. Sallallahu